Sorry. Six. Seven. Thirty, sorry. 32. Four.
25. Thirty-seven. Thirty-eight. Thirty-nine. Forty-two. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50.
51. 52. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. 61. 62. 63. 64. 65.
6'6". Seven. Six, nine. Seven. Seventy-one. 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79.
81. 82. 83. 84. 85. 2841. 85 pump. 85. 5 pump Navy SEALs. Big salute. That's all we got time for this morning. I woke up a little late, but it's now 6:30. So, gotta get ready for work. Big salute. Stay tuned for the lunchtime routine. Peace.